memu tu. Kerajaan akan mempertimbangkan untuk menambah jumlah hakim syar'i di negara ini bagi memperkasakan undang-undang syariah. Itu kata Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Ahmad Marzuk Syari. Beliau berkata, walaupun perkara itu bukanlah satu keperluan mendesak, namun ia mungkin diperlukan pada masa akan datang. Ahmad Marzuk berkata, penambahan itu iaitu jumlah hakim syar'i adalah bagi memastikan pengurusan kes-kes syariah di negara ini berjalan dengan lancar. Beliau berkata demikian pada program sumbangan dana perlu dan dana pelajar oleh Yayasan Wakaf Malaysia atau YWM kepada 352 penerima, iaitu pemandu teksi lapangan terbang, nelayan, petani dan bekas penagih dadah di Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri atau DUN Pekalan Cepa hari ini. Tapi yang lebih penting daripada itu ialah kita sedang berusaha merangkak untuk meningkatkan kompetensi hakim-hakim itu supaya mereka lebih kompeten dan juga mereka belajar. Tapi itu satu dua sajalah. Esok pun ada lagi di Kuala Kerai dan juga Gua Musang. Okey, untuk 2 hari ini 45,700.